Yang di-Pertuan Negeri Tun Pahin Sri Abdul Temamud berkata langkah ini bagi menggalakkan umat Islam terutama generasi muda mendekatkan diri dengan ajaran yang terkandung dalam kitab suci itu sebagai panduan hidup. Tambahnya, usaha memartabatkan Al-Quran di tempat yang tertinggi amat wajar diberi sokongan padu oleh semua lapisan masyarakat. Tun Pahin Sri Taib berucap demikian pada Majlis Tilawah Al-Quran Peringkat Negeri Sarawak kali ke-57 di Dewan Majmak Tuanku Abdul Halim Muazzam Shah, Kompleks Islam Kuching. Hajah Rozia Haji Ayub dari Mukah dinobatkan sebagai Johan Keseluruhan dan juga Johan bagi kategori Korea, sementara Muhammad Safwan Mahli dari Kuching muncul Johan bagi kategori Kori. Kedua-dua pemenang membawa pulang wang tunai berjumlah RM7,000, piala, hadiah sijil dan pakej umrah. Kedua-dua mereka akan mewakili Sarawak ke peringkat kebangsaan. Satu pengumuman khas mengenai hak-hak Sarawak yang bakal diserahkan kembali oleh Kerajaan Persekutuan di bawah Perjanjian Malaysia 1963 MA63 dan Perlembagaan Persekutuan akan diadakan pada Selasa ini di Kuching. Menurut Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg, pengumuman tersebut bakal memberi manfaat kepada seluruh rakyat di negeri ini. So I will announce at 6. Because the Prime Minister has said that he will give back the right of Sarawak under the Malaysian Agreement and under our Constitution. We will give the right to Sarawakian if it has advertently eroded. Kita punya hak bah, itu kita punya right bah. So, he has agreed, I will announce the right that we are going to take back. And that will become Sarawak right on the 6th. Datuk Patinggi Abang Johari berucap pada Majlis Malam Perpaduan di Sibu turut memberitahu pengumuman yang diadakan pada 6 Mac itu merupakan simbol beliau sebagai Ketua Menteri ke-6 Sarawak. Tegas beliau, kerajaan negeri serius dalam menuntut hak-hak Sarawak demi pembangunan dan masa depan negeri. Ini memandangkan masih banyak pembangunan strategik yang perlu dilakukan bagi mengukuhkan ekonomi negeri. Turut hadir pada majlis itu, Presiden Parti Rakyat Bersatu Sarawak SUPP, Datuk Dr. Sim Kui Hian dan Presiden Parti Rakyat Bersatu UPP, Datuk Sri Wong Soon Koh. Isu berkaitan 4 individu yang mahu keluar dari Islam akan diselesaikan dengan cara Sarawak. Ketua Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg berkata Sarawak tidak berkehendakkan campur tangan orang luar dalam isu itu yang hanya menimbulkan polemik, mengapikan sentimen agama dan mewujudkan perasaan curiga di antara masyarakat berbilang bangsa dan agama di negeri ini. Sehubungan itu, langkah pertama yang beliau ambil ialah mengarahkan pakar-pakar agama dan undang-undang mengkaji balik Ordinan Syariah Sarawak untuk menguatkan prosedur operasi standard SOP-nya selain menutup sebarang kepincangan dan jika perlu meminda ordinan tersebut. Beliau turut meminta tempoh 6 bulan untuk menyelesaikan isu itu. There is a loophole in our ordinance and our strengthened ordinance. Give me 6 months. Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg menyatakan demikian pada sidang media selepas merasmikan St. Joseph International School di Jalan Tan Sri Datuk William Tan di Kuching. Sementara itu, berucap merasmikan sekolah itu, Datuk Patinggi Abang Johari berkata, Sekolah St. Joseph merupakan sekolah mubalir pelopor di negeri ini sejak 1882 dan telah melahirkan ramai cendekiawan, bijak pandai dan profesional baik dalam kalangan penduduk beragama Kristen dan Islam. Oleh itu, beliau mahu Sekolah St. Joseph terus memberi sumbangan yang signifikan di negeri ini dan berusaha mentransformasikan pelajarnya yang boleh berfikir secara global. Ini termasuk menekankan penggunaan bahasa Inggeris dalam kurikulum sekolah agar pelajarnya mampu menguasai bahasa ilmu itu.
Fiesta Sehati DRTM Singgah Lok memasuki hari kedua penganjurannya hari ini bertempat di Long Lama Bara Miri. Pelbagai aktiviti telah dianjur termasuk berlangsungnya perasmian Fiesta. Dan untuk mengetahui perkembangan di sana, kita bersama Mardati Yahya. Silakan Mardati. Terima kasih rakan penyampai di studio BRTM Kuching. Perkongsian pada petang ini sempena Fiesta Sehati di RTM Singgah Lok, rangkuman sepanjang penganjuran dua hari Fiesta yang menyaksikan semangat ngepji hitam pemung kejai yang membawa maksud sehati sejiwa dalam bahasa Kayan Kenyah. Malah, ahli Dewan Undangan Negeri Telang Usan, Dennis Ngau menyifatkan kerjasama ketika dalam kalangan jabatan dan agensi kerajaan melalui strategi Lautan Biru bersama masyarakat setempat, tidak mustahil usaha pembangunan dapat dilaksanakan dengan jayanya. Manakala pengarah Pusat Siaran dan Kawalan Rangkaian Multichannel, Jamil Seman yang mewakili Ketua Pengarah Penyiaran berkata, penganjuran Fiesta berupaya melonjakkan sosioekonomi setempat selain mendekati rakyat, terutama penduduk setempat dengan selebriti RTM Sarawak dan artis tempatan. Pastinya usaha mendekatkan RTM dengan masyarakat setempat melalui Fiesta Sehati di RTM terbukti berjaya memperkenalkan sesebuah lokasi di kawasan luar bandar yang berpotensi sebagai pekan contoh berdasarkan kepesatan ekonomi, sosio budaya penduduk dan kaya dengan seni budaya. Dan dalam konteks penganjuran di Long Lama Bara Miri, menyaksikan kerjasama padu dalam kalangan masyarakat yang rata-ratanya terdiri daripada masyarakat orang ulu. Baiklah, sekian saja laporan yang dapat saya bawakan pada petang ini sempena Fiesta Sehati di RTM di Long Lama. Kepada penduduk sekitar, jangan lepaskan peluang untuk menyaksikan konsert sehati di RTM Long Lama pada pukul 8 malam ini. Kembali kepada rakan penyampai di studio BRTM Kuching. Terima kasih Mardati di Long Lama Baram. Berita seterusnya. Hampir 99% manifesto Barisan Nasional BN di kawasan Petrajaya telah berjaya dipenuhi sejak 5 tahun lepas. Menteri Kejuruteraan Datuk Seri Fadilah Yusof berkata ini membuktikan kerajaan bekerja keras untuk menepati janji dan kehendak rakyat yang memberi sokongan kepada BN pada pilihan raya umum ke-13 yang lalu. Cuma ada lagi sedikit, bisa kata pembesaran jalan di Jalan Matang itu belum tercapai, tapi kita masih berjuang untuk mendapatkan peruntukan. Di kawasan Semeriang ini misalnya kita nak mengadakan apa dikatakan pintu air. Beliau turut menegaskan berkempen atau tidak selepas pembubaran Parlimen bagi pilihan raya umum ke-14 kelak, ia tidak akan memberi kesan kepada sokongan BN di kawasan itu kerana khidmat kerajaan tidak pernah mengira musim. Datuk Seri Fadilah berkata demikian selepas merasmikan jualan sentuhan rakyat 2018 di sebuah pasaraya di Kuching. Dalam jualan 3 jam itu, lebih 500 pengunjung hadir bagi mengambil peluang membeli belah barangan dapur dengan potongan harga sehingga 20%. Salah seorang pengunjung yang ditemui, Yusof Munir, turut berharap program seumpama ini dapat diadakan setiap bulan. Kita itu bahan-bahan akan mengejar mula bukit pintu. Jadi rakyat sedang membeli. Program Julung Kali diadakan di Sarawak ini dimanfaatkan sepenuhnya oleh setiap pembeli dengan memborong barangan keperluan harian mereka. Dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali kepada Fiona. Silakan.